我个人的感受如何并不重要，我只在乎的是党的这个诚信，毕竟这个是一个公开承诺，而且是在万人面前的承诺。但是我对林冠英有信心，我认识林冠英这么多年，我觉得他是一个一诺千金、言出必行的人。等时机成熟的时候，总有一天，我会从立法岗位，去到行政单位里面去为人民和国家服务，所以不过目前，我觉得在这个两年期间，我其实上帝帮他关了一扇门，他会为你开另外一扇窗。而目前我来这里来国会上班两个星期，我觉得很有满足感，也很有成就感，因为这是一个很好的学习平台，也应该让国会成为恢复它原有的这个庄严的这个地位。没有协议，我也不觉得需要协议，我觉得任何时候它都会有它时机成熟的一天。只要你记得，方是你在哪一个岗位，你就放你在哪里，你就要全力以赴。常言有一句话说，真正的钻石无论你放在哪里，它都在黑暗中它都会发光和发亮。人其实都一样的，因为我相信态度决定一个人的高度，格局就决定你的结局。对所有的支持者，我是感恩感恩再感恩，鞠躬鞠躬再鞠躬，我真的是很感谢他们。因为我看到的所有的网上民调，就是说你们最希望看到谁入内阁，小弟都高居榜首。这个也是对我过去20多年的付出和牺牲一个最大的肯定，是千金难买万人心，这些也是钱买不到的。公道自在人心，你讲什么都没有用的，对吗？人家不喜欢你就是不喜欢，人家爱戴你就是爱戴你。所以关键就是我们不能辜负人民，莫忘初衷。我时常都提醒现在已经担任部长的朋友们，我告诉他们，没有人民，你们今天不可能担任部长。做部长的时候要时时把国家和人民放在你的心中最重要的部分，这个很重要。当天开会第一天，我有幸跟够跟敦马同坐，一起吃早餐。他看着我，我看着他，我们的两个人四目交头。他就跟我说：“你很会讲哦。”我说：“不敢不敢，我不会。”然后就说：“所以我要把你放在这个位置上，就是让你学习去控制自己，也去控制别人，同时学习如何保持中立。”这一点我觉得这个敦马算是用心良苦。可能因为我过去的这个政治演说跑遍全国，当然会有许多具有争议性的这个演说内容，但是如果担任副议长，你基本上就是必须要坚定、勇敢、公正这三大条件。一个好的议长必须符合三个条件：坚定 the gas， 勇敢 berani， 公正 adi， the gas berani adi。如果做到这三点，至少这就是一个，也是一个法官。议长基本上就是应该公平对待朝野。所以我在目前这两个星期，我是还在学习当中，不过也感恩，能够在短时间内去尽快的掌握整个议会的流程。最主要你要有一颗谦卑的心，愿意学习。我们三个其实对的，我议长是前任上诉庭法官，他没有担任过国州议员。我们另外一个副议长本身，他也没有来过国会，他只是在州议会担任州的副首长。那么你一下子叫他上来，第一天的确会手忙脚乱。我本身是因为知己知彼，百战百胜，在野的时候，我是声音最大声的其中一个嘛。所以他们现在目前的在野党，他有什么招数，都在我的掌握之中，因为他用过的我比他更会用，而且我们是熟能生巧。我在议会内很有幸呢，已经担了5届，从州议会到今天，99年到现在，所以是满20年，差不多是20年的议会经验，是所以放在这个岗位呢，希望可以不负众望，不会让大家失望。你为什么可以帅成这样？
你要问我爸爸，人是天生的，其实我一点都不帅。我觉得说关键在于可能我历尽风霜，历尽社会的磨练吧，所以这个在这一方面呢、啊、所以说要有男人味是要经过一番折磨的啊。请客外宾魏家祥一起吃午餐的话，打算去吃什么？我已经约他，可是他不要给我请客，是吧？那么他，我知道他最喜欢吃叉烧，所以呢，我愿意随时等他，恭候他的光临。希望他不要爽约。大家都叫你偶像，你自己有偶像吗？我基本上有的。我觉得我的个人的学，我其实不是偶像，是有很多学习的对象。那么第一个是这个林吉祥，第二个是马哈蒂，那么第三我觉得是这个美国的马丁路德金，这些都是我们值得，还有中国国父孙中山，这些都是我们值得学习的对象。平常做了什么事情会被老婆骂？每天去政治演讲，去到忘记回家。小时候写作文我的志愿你写了什么？这个太夸张，第一个是律师，第二个是部长，第三个是首相，所以最后呢全部都做不到，还好做到律师。最近一次称赞过谁？称赞对方什么？最近一次就是称赞这个我们的这个大嘴议员吉纳巴当案，因为他已经变性了，所以在国会里面开始讲话比较斯文一点，所以我还是称赞他一下。如果人类灭绝了，你觉得是什么原因？贪。谢谢完毕。谢谢。Saya merasa bimbang keupayaan beliau kerana sehari selepas menang pilihan raya, kawan tu dah duduk minum kopi breakfast dengan dia, orang yang sama dulu, bukan Bumi Putera. Dan juga beberapa minggu selepas itu dah berjumpa pula di apa, Langkawi, nak buat pembangunan berapa bilion pula di Langkawi. If this type of people dengan izin Datuk Yang Putua, mereka tidak Bumi Putera. Saya tidak yakin sebab Bumi Putera ni susah nak jumpa. Tuan Yang Putua, apa soalan ni? Soalan saya, saya merasa kebimbangan di atas. Kebimbangan bukan soalan. Soalan, saya nak jawapan. Baik, daripada Putua, Menteri saya, untuk memberikan keyakinan. Jangan gelak ini Menteri Perumahan. Ini apa dah menyimpang? Dia sinis. Ya. Ini dah menyimpang. Ketawa-ketawa sinis tu. I don't like it. Tapi majoriti rakyat Malaysia menyokong kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri. Itu di atas propaganda dan fitnah dan tuduhan palsu. Janji palsu. Rakyat tertipu. Oh, you mark. Yang dipertua, yang keduanya yang ingin saya tegaskan di sini adalah tidak adil untuk menuduh yang amat berhormat Perdana Menteri tidak memberikan perhatian kepada pembangunan ekonomi Bumi Putera. Rakyat dalam negara Malaysia ini mendapat pengagihan yang adil dan prinsip ini diteruskan pada hari ini. Datuk Yang Dipertua, saya nak dan tanya, yang saya nak, apa pencapaian beliau masa itu terhadap ekonomi Bumi Putera? Saya salah. Apa pencapaian dia? Betul, dia buat gangguan saja, bagi warning sama dia. Dia buat gangguan. Warning apa nak warning? Kita sudah lama sini tak ada warning-warning punya. Ini pasal salah sejak dulu pun tabiatnya tak pernah berubah. Kina Batangan sudah bertaubat tapi pasal salah belum lagi. Belum lagi, tunggu tempoh dia. Tuan Yang Dipertua. Sila, Yang Berhormat Menteri. Saya juga ingin menegaskan. Sila Yang Berhormat Menteri menjawab masa 2 minit 30 saat. Memang di antara gangguannya ialah peruntukan. Misalnya peruntukan dipohon oleh pihak TUDM 1.8 bilion yang diluluskan hanya 1.1 bilion, berarti mereka dapat hanya 62%. Sebab itulah kerja-kerja selenggaraan ia memerlukan peruntukan yang banyak. Misalnya selepas 10 tahun Sukhoi, dia sudah perlu pergi kepada major, iaitu memperbaiki yang major, sama ada kita hantar semula ke Rusia untuk diperbaiki ataupun membawa pakar-pakar tempatan kalau ada untuk memperbaikinya.
soalnya peruntukan tidak cukup. Saya tidak mahu. Misalnya kita boleh, saya senang jawab. Apa yang saya jawab ini, saya boleh blame kerajaan terdahulu. Kita blame kerajaan terdahulu boleh, tapi tidak menyelamatkan masalah. Sebab itu kira-kira bila kita pegang kerajaan, segala apa yang kelemahan itu kita akan baiki dan kita tak akan ulang kalau ada kesilapan dulu. Kalau ada keterisan, rasuah dan sebagainya, kita ada sekarang ini, kita benarkan SPRM, sila masuk. Jawatan kuasa khas di bawah Tan Sri Amrin Buang, sila siasat. Yang pentingnya kita kena move forward. Ini perkara-perkara yang penting. Yang senang kita sebut, ini kerajaan dulu, Kerajaan Barisan Nasional. Sekarang saya kena fikir bagaimana nak menguatkan pertahanan ini. Sebab kerajaan BN takkan kembali lagi dalam masa terdekat ini. I'm sure. InsyaAllah. InsyaAllah sebagai orang Islam kita sebut, InsyaAllah tak akan kembali berkuasa kembali dalam masa terdekat ini. Oleh itu tanggungjawab ini adalah tanggungjawab kami. So kita akan berbincang dengan segala kepakaran dalam TUDM, dalam Angkatan Tentera Darat, dengan PAT, dengan semua bagian perolehan. Kita nak meletakkan semula. Sekarang ini kedudukan laut, udara dan sebagainya, di Asia Tenggara kita berada di tempat yang paling bawah. Vietnam jauh ke hadapan, Indonesia nombor satu, kita sekarang terkebawah. Di tahun 70-an kita berada teratas. Malu kita kalau pergi peringkat antarabangsa sekarang. Tapi saya akan berusaha menjadikan Malaysia great again, akan jadi nombor satu semula. Terima kasih. Soalan tambahan. Terima kasih Yang Berhormat. Menteri, jawapan padat, ringkas dan cukup matang berpolitik. Saya mohon menyokong rang undang-undang ini. Sekian dari saya. Terima kasih Yang Berhormat Ipo Timo. Boleh saya... Sekarang saya minta Yang Berhormat Menteri menjawab. Nah, khususnya saya nak merujuk kepada beberapa komen daripada Yang Berhormat Puan Tien. Dia nampaknya keliru. Pada satu pihak, dia pula cakap custom menjalankan tugas dengan begitu baik, betapa baik, betapa hebat sekali. Tapi pada pihak lain pula minta rakyat saman sama custom. So sekiranya saya belum boleh habis, ini mukadimah saja belum habis, pun ya, nak bangun. Sabar mendengar dulu. Janganlah saya bagi peluang ya. Sabar. Peluang. Nanti akan bagi peluang. Duduk dulu. Kalau saya tak nak duduk? Duduk dulu. Kalau saya tak nak duduk? Yang Berhormat Pontian, tengok. Inilah perangai Pontian sekarang. Bila dia tak bagi laluan, tak nak duduk, maka duduk luarlah. Betul tak? Tolong hormat Dewan ini. Jangan paksa saya gunakan kuasa saya jemput Yang Berhormat berehat di luar. Sila ya Menteri. Tuan Speaker, saya dah sebut, kalau saya tak nak saya duduk, dah sebut saya bahawa berdiri, saya akan bagi ke? Nanti. Duduk dulu, sabar. Itulah perangai mengapa rakyat tolak Barisan Nasional pada pihak U yang ke-14. Nanti duduk. Duduk. Yang Berhormat. Saya cakap duduk. Dia tak bagi saya laluan. Tak bagi laluan dulu. Ini laluan dia. Sila hormat perintah tetap ber. Duduk. Sila, duduk dulu. Boleh. Saya nak tahu Yang Berhormat. Kok nampak apa yang Yang Berhormat ber cerita tadi. Nampaknya tak tahu bahawa ada masalah yang besar seperti ini. Tidak tahu. Adakah anda sedar sebagai ahli kabinet bahawa ada satu jumlah wang yang begitu besar di mana pembayar cukai nak tuntut refund tak boleh dapat balik sampai ada sepanjang 3 tahun? Apa alasannya tidak dibayar? Adakah adakah anda okay tahu? Saya tak buat dakwaan kepada Yang Berhormat kerana okay, kalau saya dengar penjelasannya buat oleh Yang Berhormat Berhormat, nampaknya tak tahu. Saya tidak penjelasan nak tanya. Bukan, bolehkah saya tanya, adakah anda tahu tentang masalah ini tak? Ya, bahawa ada masalah, bahawa ada tuntutan untuk refund sampai 3 tahun tak boleh dibayar balik dan jumlahnya telah begitu besar. Kalau mungkin secara spesifik 9.4 bilion, tak tahu tak apa. Tapi sudah tahu bahawa ini ada satu jumlah besar lebih 10 bilion. Tahu tak tahu? Kalau saya tak tahu dan saya nak tanya dah ni. Boleh, boleh. Okay. Saya nak anda jawab tahu tak tahu. Sekarang baru saya tahu.
dan sila, dan saya nak baik, baik. Ini okay. Ini kita kita tak mau salahkan mereka yang tidak tahu. Jangan ketawa, ini sikap jujur bera kita. Dia kata tak tahu, jadi, kita hormat saya, dia. Saya tak mau salahkan mereka yang tidak tahu. Itu sebab dia jujur, dia saya dia hormati jawapan yang dibuat yang bera, saya bagi jalan. Saya tidak tahu berapa jumlah yang tuntutan tidak dibayar, kan? Okey. Ada 470,000 syarikat berdaftar dengan MyGST. Berapa yang tidak dibayar? Adakah tidak dibayar itu kerana masalah documentation, tuntutan? Kerana banyak yang buat false claim ataupun tuntutan palsu juga. Adakah kerana tak dibayar kerana tuntutan yang tidak betul atau semata-mata kerana tidak ada duit? Saya dah kata tadi, custom bukan control consolidated fund. Tetapi custom yang membuat cadangan untuk trust fund untuk pembayaran atau pembayaran. Jadi adakah kerana custom tak bayar kerana tidak ada duit ataupun kerana masalah-masalah lain seperti yang sebut tadi? Custom tidak bayar kerana Kementerian Kewangan atau kerajaan lama tak bagi duit kepada custom. Ini bukan salah custom. Jangan salahkan pegawai yang tidak bersalah. Seperti yang saya sebut tadi, saya harap Puntian faham. Ini nampak balik-balik sama custom, balik-balik sama custom. Saya harap faham. Tugas mereka ialah kutip. Bila kutip, mereka sarah kepada serahkan wang ini kepada kerajaan. Iaitu dalam, nanti sekejap, yang berhormat keteri, jangan bagi. Dia akan serah kepada, masuk dalam consolidated fund, kumpulan wang disatukan. Dan lepas ini, dia harus diambil keluar untuk masuk kepada akaun amanah, supaya custom boleh proseskannya dan bayar balik kepada pembayar cukai. Tapi macam mana custom boleh proses dan bayar balik bila akaun amanah tak ada wang? Sekarang sampai 19.4 bilion, tinggal 1.4, 1.5 bilion.